menjelang hoki Piala Dunia Remaja 2021 di Bhubaneswar, Indah, India. Ketujuh latih skor projek khas lelaki kebangsaan Wallace Tan mengakui pasukannya perlu menajamkan lagi penjura set piece pukulan sudut penalti dalam usaha memburu jaringan. Menurut Wallace, pasukannya harus memanfaatkan sebaik mungkin baki persiapan sebelum memulakan kempen kejohanan pada 24 November hingga 5 Disember ini. Memang kita akan fokus pada berapa especially tactical lah, tactical permainan kan. Itu yang kita kena buatkan lebih dan juga macam penalty corner juga lah. Seperti mana saya katakan, kedua-dua sekali lah. Kalau kita ada tactical tu, kalau katakan penalty corner kan, menyerang dan juga pertahanan dan juga permainan jugalah, menyerang dan bila kita bertahan lah. Semua aspek tu pun kena, masih kena buat lah. Di Bhubaneswar, Malaysia diundi dalam kumpulan A bersama Belgium, Afrika Selatan dan Chile.